RM8120 ni 2 hari bulan. Video ni saya rakam pada 2 hari bulan dan setakat 2 hari bulan ni baru ada 2 referral yang masuk, pukul 9 tadi dan pukul 11. So semalam 1 Disember. Okay, 1 Disember, ni 1 Disember dan saya juga ada membuat pembelian menggunakan Foodpanda. Dan kita scroll lagi dan di sini ditunjuk lagi 1 Disember dan 1 Disember juga saya ada membuat pembelian di Shopee RM17.40. Okay, dan dia bagi tahu saya spend saya belanja pada bulan November adalah sebanyak 7,000 lebih. Okay, so 7,000 lebih ni bukanlah belanja semuanya. Ada juga yang saya transfer beberapa ribu ke akaun Maybank saya, ke akaun-akaun yang lain lah untuk simpan ke, untuk guna dan sebagainya. Dan kemudian, begitulah duit-duit yang masuk pada setiap hari. Alright. So, total berapa yang saya dapat, kita pergi pada referral reward. Hai, saya Wan Muhammad Ali. Dalam channel YouTube ni saya berkongsi dengan anda tentang cara buat duit dan juga bisnes secara online. Kalau anda nak belajar, jangan lupa tekan button subscribe dan tekan loceng untuk pastikan anda mendapat notification setiap kali saya upload video-video yang baru. Okey, kali ini saya nak kongsikan dengan anda bagaimana cara untuk buat duit dengan BigPay. Dan sebelum ni saya dah ada kongsikan video yang pertama, anda boleh tengok di sini, okey, tengok di atas tu ataupun sebelah sini ke, saya akan letakkan link dan anda boleh tengok video tu bagaimana saya tunjukkan macam mana nak buka akaun BigPay dan bagaimana untuk dapatkan income daripada BigPay. Alright, jom kita tengok dalam handphone. Bulan lepas BigPay hanya berikan RM20 commission dan juga RM20 cashback. Tetapi bulan ini kita tengok kat sini. Okay, kalau tengok dekat sini dia berikan kepada kita RM20 cash dan tambah RM20 cashback for your first referral. Okay, maksudnya bila kita dapat orang yang pertama, first time anda buat, okay, anda refer, contohlah anda seorang suami, okay, so anda register untuk wife anda, untuk isteri anda. So kita yang invite wife kita tadi dapat RM20 cash, RM20 cashback, jadi 40 jugalah. Jadi wife kita tadi akan dapat 40 cashback. Okey, apa beza dia? RM20 cash itu adalah duit. Duit, maksudnya duit tu kita boleh pergi buat isi minyak kereta, kita boleh keluarkan, kita boleh belanja apa-apa saja. Itu cash RM20. Yang RM20 cashback tadi, dia ada dalam cashback reward dipanggil dalam BigPay. So bila anda belanja RM20 tadi, yang cash tadi tu anda belanja, contohnya anda pergi isi minyak kereta RM20. So dapat balik RM20 tu dalam daripada cashback tadi. So selepas belanja baru dapat. Itu cashback. Sama juga dengan yang wife kita tadi. Wife kita tadi dia dapat 40 cashback. So dia nak dapatkan 40 cashback ni, dia tak boleh keluarkan dalam bentuk cash, dia tak boleh belanja lagi. So macam mana dia nak guna duit tu, dia kena top up dulu sebanyak RM40 dalam BigPay. Top up dulu RM40. So selepas top up boleh pergi belanja dekat 7-Eleven ke, boleh pergi belanja dekat Petropam ke, shopping mall ke. So belanjalah apa-apa. Okay, katakanlah anda belanja RM40 daripada duit top up tadi. So RM40 akan masuk balik duit daripada cashback. So anda belanja 40, anda dapat balik 40. Okay. So itu nama dia cashback. Alright. Pada kebiasaannya, sebelum ni, BigPay hanya bagi RM10 sahaja. RM10 untuk kita dan RM10 untuk orang yang baru register. Tetapi pada beberapa bulan yang lepas, BigPay offer 2 kali ganda, iaitu kita 20, dia 20. Dan sekarang, BigPay bagi kita 20 cash dan 20 cashback, jadi RM40 dan dia dapat 40 cashback. Okay, so ini adalah satu peluang yang sangat besar lah. Bagi saya, apa yang saya nampak, peluang yang sangat besar. Cuma untuk kita hanya dapat RM20 cash dan RM20 cashback untuk orang pertama saja. Orang seterusnya, yang kedua, yang ketiga, yang keempat dan seterusnya memang dah tak dapat dah yang cashback tadi. Kita hanya dapat cash sahaja. So walaupun dapat cash, bukan sikit RM20 tu banyak. Okay, so itulah dia program untuk bulan Disember. Jadi jangan tunggu lagi, sekarang video yang saya buat ni pada 2 hari bulan. So grab cepat-cepat selama sebulan ni untuk jana pendapatan. Jadi jom kita tengok dalam saya punya BigPay berapa yang saya dapat, okay, dan macam mana kita nak dapatkan income melalui program referral ni. Jom. Ini adalah akaun BigPay saya. So anda boleh tengok di sini referral reward yang sedang masuk. Okay, RM20. Ni 2 hari bulan. Video ni saya rakam pada 2 hari bulan dan setakat 2 hari bulan ni baru ada 2 referral yang masuk, pukul 9 tadi dan pukul 11. So semalam 1 Disember. Okay, 1 Disember, ni 1 Disember dan saya juga ada membuat pembelian menggunakan Foodpanda. Dan kita scroll lagi dan di sini ditunjuk lagi 1 Disember dan 1 Disember juga saya ada membuat pembelian di Shopee RM17.40. Okay, dan dia bagi tahu saya spend saya belanja pada bulan November adalah sebanyak 7,000 lebih. Okay, so 7,000 lebih ni bukanlah belanja semuanya. Ada juga yang saya transfer beberapa ribu ke akaun Maybank saya, ke akaun-akaun yang lain lah untuk simpan ke, untuk guna dan sebagainya. So seterusnya ada tengok lagi di sini, ada juga saya buat bayaran FBX. So saya orang bisnes, saya ada buat bisnes dan saya masukkan kad BigPay sebagai salah satu payment. Dan di sini ada payment yang BigPay ambil. Dan kemudian begitulah duit-duit yang masuk pada setiap hari. Alright.
So total berapa yang saya dapat, kita pergi pada referral reward. Okay, so di sini dia nyatakan bahawa sebanyak 582 orang yang menggunakan kod saya dan yang aktifkan akaun mereka adalah sebanyak 406 orang. So apa beza dua ni? Yang ini adalah orang yang dia daftar tapi dia tak aktifkan akaun. So maksud dia apa? Maksud dia buka ataupun dia register, kemudian dia tak masukkan duit RM5 dalam akaun BigPay menyebabkan akaun dia tidak aktif. Duit RM5 tadi bukan bayaran dan duit itu boleh digunakan untuk belanja menggunakan kad BigPay. Jadi yang aktifkan akaun adalah sebanyak 406 orang. So bila 406 orang ni kita cuba darab 406 orang kali dengan RM20. So berapa? RM8,120 yang saya dapat daripada BigPay ini. Kita back balik dan kita nak tengok, okay, baki yang ada sekarang ni 800 lebih. So apa yang saya boleh buat dengan baki ni? Macam saya katakan kepada anda tadi, yang pertama saya boleh belanja di online shop seperti Lazada, Zalora, apa-apa je lah website online. So macam mana nak belanja website online ni kalau anda belum dapat kad? So anda boleh tengok bawah ni ada kad. Ada kad. So saya klik di situ dan ini ada detail-detail kad kita. So detail-detail kad kita ni, kalau saya klik show detail ni, dia akan tunjuklah nombor saya punya kad, expired date bila, lepas tu nombor CVC dia berapa. Jadi saya boleh gunakan detail-detail ini untuk membuat pembayaran secara online walaupun saya belum terima kad lagi. Kalau ada kad lagi mudah lah. Seterusnya saya boleh gunakan kad saya untuk buat bayaran di petrol pump, buat bayaran di shopping mall, buat bayaran di kedai-kedai runcit yang menerima kad, okey, bayaran melalui kad. Saya juga boleh bayar di 7-Eleven dan sebagainya. Petrol, semua boleh, tak ada masalah. Yang penting kedai tu terima kad. Sebab BigPay menggunakan Mastercard. Alright? Jadi apakah step untuk anda mula buat duit dengan BigPay ni? Yang pertama adalah download apps BigPay. So download apps BigPay, anda boleh klik link di bawah, saya ada sediakan pada bahagian description atau pada bahagian pin komen. Anda boleh klik di situ untuk download apps BigPay. Yang kedua, register akaun anda. Okay, daftar akaun anda, ikut step by step. Kalau anda tak tahu macam mana cara nak register, anda boleh tengok video ini. Boleh tengok dalam channel saya. Okay, yang ketiga, anda masukkan referral code. Okay, ini referral code saya, BGOZNCCA4T. Ini kod yang saya berikan. So, kalau anda register tu, so dia ada bahagian untuk masukkan referral code, masukkan kod ini. Okay, seterusnya, transfer RM5 ke akaun BigPay anda supaya akaun anda aktif. So bila akaun anda aktif, anda baru layak mendapat cashback RM40 yang saya nyatakan sebelum ini. Okey, seterusnya dah dapat cashback. Okey, dah transfer duit tadi kan. Apa seterusnya anda nak buat? Anda akan terima referral code. Okey, pergi pada bahagian setting, kemudian pergi pada bahagian referral reward, klik di situ dan anda akan dapat kod anda. So copy kod anda dan mula invite orang lain untuk register. Alright. So seterusnya, tunggu kad anda sampai. Okay, so sementara menunggu kad anda sampai, anda bukanlah tak boleh buat apa-apa dengan BigPay ni. Dalam BigPay dia ada virtual card. Okay, ada tadi saya dah tunjukkan virtual card. Anda boleh gunakan virtual card tersebut untuk buat bayaran dalam Shopee, dalam Lazada, dalam nak bayar apa-apa je lah yang payment online kan. So sebab dia ada dia punya nombor card, dia ada tarikh dan dia ada CVC punya nombor. So anda boleh gunakan maklumat-maklumat tersebut untuk buat bayaran secara online. Okey, so seterusnya selesai. Okey, dah tunggu kad anda, nanti kad anda sampai, lagi senanglah anda boleh belanja di mana-mana saja kedai yang menerima kad Mastercard ataupun nak boleh bayar menggunakan kad, anda hulur je kad anda tu, so anda boleh bayar macam kad biasa. So itu saja caranya dan anda teruskan untuk berkongsi setiap hari. Jadi anda perlu ada target. Kalau sehari ada 5 orang yang register, anda akan dapat RM100. Kalau 10 orang, anda akan dapat RM200. Terpulang kepada macam mana anda invite dan berapa orang yang register dengan anda. Okey, macam saya, ramai orang kata, tuan boleh lah, tuan ada channel YouTube, tuan influencer, tuan ramai follower. Jadi bila tuan buat ni, orang register dengan tuan, tuan dapatlah banyaklah, senanglah dapat komisen macam ni kan. Okey, so apa yang dia kata tu tak salah. Memang betul. Sebab saya dah bermula daripada awal. Okey, tapi anda boleh buat pilihan sama ada nak terus beri alasan ataupun nak buat kerja. Peluang sama saja. Saya ada peluang yang sama diberikan oleh BigPay. Anda juga ada peluang yang sama diberikan oleh BigPay. Tidak ada kurang, tidak ada lebih.
Okey, yang lebih kelebihan saya cuma ada channel dan saya berkongsi di channel saya. So, bila anda tidak ada benda-benda macam tu, anda boleh gunakan cara manual, anda boleh message seorang demi seorang, kawan-kawan anda boleh invite ahli keluarga anda, adik-beradik anda. So, gunakan apa saja cara sebab peluang dah ada depan mata, nak buat kerja ataupun tak nak buat kerja, itu saja. Okey, terpulang kepada kita. Siapa yang rajin, dia dapat income. Siapa yang malas, beri alasan, so anda tidak akan dapat apa-apa. So, itu saja perkongsian daripada saya, sehingga berjumpa lagi dalam video-video yang akan datang. Jangan lupa tekan button subscribe dan tekan loceng untuk pastikan anda mendapat notification apabila saya upload video-video yang baru. Okey, jumpa lagi. Bye-bye.